Habib. Hadis, hadis. Hah? Ada hadis. Hadis ya. Aha, kenapa? Ada ta'rif. Bila kita kata habib, ianya semuanya, 100% semuanya adalah disandarkan kepada Rasulullah, dan ada tak hadis yang disandarkan kepada sampai? Ada. Hadis ni dia ada banyak kategori. Hadis dari sudut kekuatan riwayat dia, ada sahih, ada hasan, ada daif. Daif tu pula ada macam-macam. Salah satunya palsu lah. Itu kategori hadis dari sudut riwayat dia, benar ke tidak? Itu sahih dan daif. Satu kategori lagi, hadis dari sudut orang yang berkata-kata. Al-hadis min haisul mutakallim bihi. Hadis dari sudut orang yang berkata-kata. Kalau yang berkata-kata itu Allah, memang yang mengungkapkan tu Nabi. Tapi Nabi sandar pada Allah. Nabi kata, Allah kata. Nabi kata, Allah kata. Ataupun Nabi kata, telah datang riwayat daripada Tuhannya. Qala Nabi fima yarwi an rabbihi. Nabi telah berkata, dia meriwayatkan daripada Tuhannya. Maksud merujuk kepada Allah lah yang cakap tu. Quran kata-kata Allah, itu Quran. Dia beri bab main. Tapi kalau Allah Ta'ala berkata-kata, Nabi cakap begitu, itu hadis kursi. Boleh jadi Nabi terima daripada Jibril, maybe. Ataupun Nabi diberi ilham, dimasukkan ilmu terus ke dadanya. Atau Nabi dapat dalam mimpi, macam-macam. Tapi Quran dia tak boleh datang melainkan Jibril saja. Jibril boleh buat Quran. Quran tak datang melalui hotline, ya. Mimpi apa tak ada. Nabi ni terima wahyu ada banyak. Suyuti sebut dalam Al-Itqan ada 7 cara. Tapi kalau Quran, satu cara je. Mesti datang dengan pembawaan Jibril. Tapi hak lain banyak kan. Jadi hak hadis kursi tu boleh datang dengan cara-cara tadilah. Hak tu jika yang berkata tu Allah. Yang kedua dipanggil hadis nabawi. Hadis marfu', hadis nabi, yakni hadis yang nabi ucapkan. Memang nabi kata. Daripada periwayat tu, periwayat ni daripada sahabat, akhirnya qala Rasulullah, berkatalah Rasulullah. Itu hadis nabawi. Kita sebut juga sebagai hadis yang marfu', yakni hadis yang terangkat kepada Rasulullah. Tutup hadis lah mana hok-hok paling ini sekali. Dan banyak hadis-hadis digunakan dalam makat ialah hadis yang marfu'. Jika yang berkata-kata tu sahabat Nabi, dia panggil hadis mauquf. Ya. Kalau hadis marfu', maksudnya hadis yang terangkat. Yang ini terangkat kepada Rasulullah. Marfu' ni mana terangkat. Yang ini dia sampai kepada Rasulullah. Terangkat kepada Rasulullah. Kalau tak sampai kepada Nabi, dia sampai sahabat saja. Qala Abu Hurairah, Qala Ibn Abbas. Stop at that point. Dia tak kata qala Rasulullah. Dia tak sebut pun Nabi kata. Sampai situ je. Berkata Ibn Abbas, berkata Abu Hurairah. Itu dia panggil mauquf. Contohnya hadis yang diriwayatkan dalam Sunan Tirmizi ataupun Abi Dawud daripada Ibn Mas'ud. Dia kata langit ni daripada satu langit pada satu langit 500 tahun. Daripada satu langit pada satu langit 500 tahun. Itu hadis mauquf. Dia yang cakap. Nabi tak cakap. Tak ada riwayat Nabi cakap. Tapi ulama kata ini mungkin daripada Nabi, mungkin marfu'. Sebab itu mereka gunakan hadis ni. Ikutkan perkara akidah, dia mesti Nabi saja. Benda raib. Mana orang lain tahu? Kan? Betul tak? Ya. Benda raib ni termasuk hak keimanan. Hatta dalam yang melibatkan amalan, kalau raib, fadilat lah. Buat amalan tu dapat fadilat ni. Buat amalan ni dapat fadilat ni. Mana hang tahu dapat fadilat? Fadilat ni benda raib. Fadilah mesti datang hanya mursi wahyu. Ya. Tapi terdapat hadis contohnya dalam Muslim atau Bukhari yang disandarkan kepada sahabat. Ada? Ada mauquf ada, mesti ada dalam mana-mana buku sunnah. Mauquf tetap ada. Soalnya mauquf ni sahih ke tak sahih? Kalau mauquf tu sahih, kalau dia dalam fiqh, ia melibatkan ijtihad sahabat. Walaupun kita tak wajib ikut, tapi sahih kan? Mana ini ijtihad sahabat? Pendapat beliau atau seumpama. Kalau dalam bab akidah, maybe dia daripada Rasulullah, walaupun kita tidak memuktamadkan. Jadi tadilah Ibn Mas'ud kata, langit daripada satu langit daripada satu langit, itu mesti wahyu. Ibn Mas'ud tak terima wahyu. Jadi mauquf ni mana? Sahabat yang cakap, ya? Contoh macam kita zikir semasa guru. Pum, bunyi guru. Apa tu tuan baca? Ada daripada Nabi, ya, macam apa nama hadis Ibn Umar dan Sunan Abi Daud. Allahumma la taqtulna bi ghadabik wa la tuhlikna bi azabik wa afina qabla zalik. Itu memang marfu' lah daripada Ibn Umar dan Sunan Abi Daud, tapi masalah dia ada petikan yang disusun sanad sini.
Tapi ada juga zikir-zikir yang diajak, dia panggil mauquf. Hatta Imam Musyafi'i rahimahullah pun masuk dalam al-um, zikir-zikir semasa guru, tapi dia bukan marfu', bukan Nabi kata, tapi sahabat yang kata. Ya, itu bagi mauquf lah. Boom, bunyi zikir. Apa doa atau zikir yang paling pendek? Subhanallah sabah talak. Itu mauquf ya. Ataupun maktu', saya tak ingat. Kalau tak mauquf, maktu'. Tapi mauquf ni sahabat lah ya. Kalau yang berkata-kata itu tabi'in, kita bagi maktu'. Jadi kita ada marfu', ya, kita ada hadis kursi, kita ada marfu', hadis nabawi, kita ada hadis mauquf, kita hadis maktu'. Maktu' ni tabi'in. Ya, mauquf, maktu', ya. Tabi' tabi'in tidak ada. Jadi itu kategori dari sudut siapa yang berkata-kata. Jadi hak cakap ni tak semestinya Nabi. Kadang yang mauquf contohnya juga ialah tangkal azimat daripada ayat Quran. Tak ada yang marfu'. Nabi tak pernah buat. Tulis-tulis ayat Quran gantung sana sini, tak ada. Nabi pun tak ada cakap, gantunglah ayat Quran untuk kamu bawa, untuk kamu dapat keberkatan, whatsoever, tak ada. Habis tu, ada ulama kata azimat ni kalau daripada ayat Quran okey, tangkal ni. Itu mauquf ya. Dan sunan Abi Daud, Abdullah bin Amr bin Al-As, dia yang buat. Nabi ajar dia satu doa. Di balik anak-anak dia yang telah balik, dia ajar. Adapun anak-anak dia yang masih kecil, dia tulis dan dia gantungkan ke badannya. Jadi sandaran dalam bab azimat ni mauquf, dia tidak marfu'. Sebab tu sebahagian ulama menerimanya boleh dengan syarat ayat Quran. Doa-doa daripada Rasulullah, that's okay. Sebagai tidak membenarkan kerana dia tidak marfu'. Nabi hidup 23 tahun, Nabi tak pernah buat apa, mustahil lah. Of course Nabi tak pernah ajar sahabat dia buat benda-benda itu. Habis tu Abdullah bin Amr buat tu, ijtihad dia. Boleh dia betul, boleh dia salah. Ya. Tapi banyak ulama laranglah. Qardawi dalam buku dia Fatawa Mu'asirah, dia juga menyokong pendapat yang kata segala jenis tangkal adalah haram walaupun daripada ayat Quran. Qardawi baru meninggal kan. Dia dalam Fatawa Mu'asirah banyak juga fatwa dia yang agak baik dan tegak sebenarnya. Dalam bab ni dia kata tak boleh. Jadi sebaik-baiknya tak payah. Lagi pula ia boleh membawa kepada kesyirikan. Sadu zaro'i dalam hal ni amat penting sekali. Tutup pintu yang membawa kepada keburukan. Ha, jadi kita ada marfu', ada mauquf. Macam itulah ya. Jadi tak semestinya Nabi kata. Tengoklah. Ya. Ha, tadi marfu', mauquf, maktu'. Ada satu lagi mursal. Ha, ini mungkin tu Haji selalu baca juga kan. Mursal ni maksudnya tabi'in meriwayatkan qala Rasulullah, berkatalah Nabi, tapi ia tak lalu kok sahabat. Dia tak kata sahabat kata. Padahal dia tabi'i, dia tak jumpa Nabi. Macam mana dia boleh kata Nabi kata? Mungkin dia ambil daripada sahabat yang lain, tapi dia tak sebut sahabat tu. Itu silap dia, dia tak sebut sahabat. Itu masuk mursal. Mursal da'if di sisi majoriti. Dia tak sahih. Ya? Dan tidak diterima dalam hukum jika ia mursal. Tapi kalau Abu Hanifah, mursal diterima. Mursal okey ya. Ya. Jadi sebab itu dalam banyak hal Hanafi dia very open. Ala kulli hal, apa-apa dalam agama dia mesti marfu'. Mesti marfu'. Kalau sahih sekalipun, kalau sahih maktu', sahih mauquf, dia tak strong. Dia mesti sahih marfu'. Marfu' ni mana memang ia diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun Nabi ada buatlah perbuatan itu datang daripada Nabi. Cuma marfu' ni ada dua. Satu lafzi memang Nabi sebut, satu maknawi. Nabi tak sebut, tapi sahabat ada meriwayatkan Nabi melakukannya. Jadi ada kategori-kategori. Dia kategori yang penting. Sebab tu bila kita belajar hadis Nabi, lepas kita belajar definisi, hal tu kita belajar number one. Ya? Jenis-jenis hadis. Kategori-kategori hadis. Dia ada banyak kategori. Salah satu waktu lah. Orang yang berkata-kata. Tapi biasa kita belajar ilmu mustalah hadis, fokus kita ialah jenis-jenis hadis dari sudut sahih dan ta'if. Itu kita lebih fokus lah. Dari sudut orang yang berkata-kata, tak ada masalah sangat. Jadi masalah sahih dan ta'if. Itu bermasalah. Itu yang kena fokus dan kena beri perhatian. Sebab
hak tu hak paling penting sekali.